Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sekarang kita berada di episod 7. Sekejap, salah. Sekarang jom kita mula ya. Ni dah berubah lah tengok. Dah berubah dah. Jom kita ni sementara itu jom kita tengok. Look at Nether portal. Wow. Okay, sekarang jom kita lanjutkan. Jom kita buat hey, Angker back to Minecraft season 2. Okay, hi without, apa khabar? Wow, ni mahal pula ada. Now you in the effect. Wah. Kita jom kita sini. Dekat look at the portal. Hey, the portal. Kita boleh ke? Tak boleh keluar lah. Apa 150 and 90 apa 69 lah 69 150 banyak 69 and nether star ha 59 man what 59 man cuba tengok kat sini. Ah, 46 men. Ni 59 men. Beza kan? Saya rasa kan sampai 70 ataupun 50 lah. Inilah. Ah, 60 betul lah 60. Cuba tengok dekat pembinaan tu. Hey. Jom kita tengok. Ha, cuba tengok ni. Sama je kan baju dia orang. Jadi maksudnya men lah. Ha. Do not enter. Saya tak perasan pula. Apa? Dia hancurkan tempat dinding ni. Ha. Ni tak boleh sebab ada barrier ya. So, jom kita tengok dekat chest. Oh, oleh Encik Khidmat. Ya? Encik Khidmat. Hello, son. Now you are in the forest. Son. Ya, son tak nak. Tapi, kenapa warna merah? Kita kan anchor. Ingat tak lagi? Episod 5 tu, kita main Tower of Bedrock. Lepas tu, habis dia ni. Takut tak lidah. Okay, jom. Sekarang, kita tengok. Hello, son. Now you are in the forest. Did you found a portal to enter dimension 2? Dimension yang kedua adalah Neglow.
Ya, Nether penuh dengan glowstone. Sebab itulah dia panggil Nether Portal. Ya. Tunggu update episod 8. Nanti dia update lah episod 8. Suruh cari Nether Star. Ha, episod 9 baru masuk, kita tengok. Ni adalah Nether. Ya. Neglow. Cuba DN. Dimension apa? Saya pun tak tahu dimension apa. Saya rasa ni siapa ni? Siapa ni? Saya rasa dia pergi dekat Nether. Nether Forest. Forest tu maksudnya hutan. Ya? So, saya akan sebutkan semua ni macam ni lah. Ne. Ouch. Glow. Ha. Tak ada stone tau. Bernama Neglow. Nanti cakap lah. Welcome to Neglow. Ha. Neglow Dimension. Nether penuh dengan batu bersinar. Ha. Ni meh saya pula kan. Ni ni. Ha. Wang Ji tu. Wang Ji tu. Wang Ji tu. Neglow. Tengok kat sini. Ni kosong kan? Maksud ni nanti ada tambahan lagi dekat sini tau. Kita tengok dulu je. Kita tengok dulu. Jom. Okay. Dulu dah hujan. So, jom kita pergi ke kita cakap part kan. Okay. To be gone. I turn back to Minecraft season 2. Kita tunggu dulu episode 7 di Nether Portal. Itulah tengok kan Nether Portal kan. Jadi ni dulu. Okay, belum lah. Okay. So, itu sahaja saya kena satu. Satu tempat ini. Here. Bye-bye. See you everywhere.